kita selalu dengar perkataan mat asli. Apakah erti mat asli itu ya Ustazah? Mat asli maknanya memanjangkan bacaan atau suara pada huruf mat menurut kedudukannya. Huruf mat ialah alif, waw, ya. Berapa kadar panjang bacaannya itu Ustazah? Kadarnya ada dua harkat atau dua gerak jari. Mat asli pun ada nama lain tau. Apa dia Ustazah? Mat tabi'i ataupun mat zati. Boleh adik bagikan contoh? Boleh. Contohnya, kana yakuluna fiha. Terima kasih adik-adik. Bagus sangat.